بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين amma ba'du Muslimin dan muslimat para pelajar Para jemaah, para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 7 hari bulan 5, 2023 Bersama dengan 18 Zulqaidah 1444 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah Apa nama kitab? Simarul jannah mana buah-buahan syurga Nak petik buah dalam syurga Kita kena beramal dulu atas dunia ni Dia bukannya mari free kompayakun gitu ya Maka sambungan kita dalam muka surat 14 Muka surah 14 Qala al-musannifu Musannif asal Musannif asal maknanya Kita arak asli kepada kita ni Nah, kita arah asli pada kita ni Nama dia Risalatul Mu'awanah Wal Muzaharah Ila akhirnya Kata Syekh Wa alaika bi'imarati awqatika biwaza'ifil ibadat Ila akhirnya Terjemahnya kata apa? Dan lazimkan olehmu akan diri kamu Dengan memenuhkan segala waktu engkau Dengan berbagai-bagai ibadat Sehingga tiada lalu oleh satu waktu daripada malam dan siang, melainkan adalah bagi habuan daripada kebajikan yang menghabisi engkau akan dia padanya. Ha, Sedak kita bahasa dia, awal tapi kita tajuk dia nya, tajuk, tajuk, tajuk kita nak bincang ni, iaitulah imarahkan waktu, ataupun penuhkan waktu kita dengan beribadat kepada Allah Azza Wajalla yang pelbagai jenis. Ada zikir, ada Quran, ada solat, ada sedekah. Itu dia panggil dengan Biwaza'ifil Macam ibadat. Macam-macam jenis ibadat yang kita ada. Maka kan itulah tuan project tuan penterjemah ni kata apa? Penuhkan segala waktu engkau dengan berbagai-bagai ibadat. Maknanya bukan satu jenis ibadat je kita guna guna apa? eh uh, guna masa yang ada itu mengikut keadaan mungkin kita baca Al Quran kita zikir salat istighfar semuanya kita ada baik para jemaah sekalian dan lazimkan oleh kamu akan diri kamu dengan memenuhkan segala waktu engkau dengan berbagai-bagai ibadat. Ha berbagai ibadat tu maknanya berbagai jenis ibadat yang kita boleh yang kita yang dianjurkan yang disyaratkan oleh oleh syariat maka kita penuhkan waktu kita dengan beribadat. Ha dengan beribadat. Jangan tak ibadat lah Jadi kalau kita tak ibadat teman kita panggil orang itu tak betul jalah eh. Hmm. Pada waktu malam atau siang. Dia kata apa? Jangan berlalu malam dengan siang illa wa takunu lak fiha wazifatun minal khair. Malam dengan siang mesti ada bahagian. Itu habuan itu tulis. Ada bahagian daripada melakukan kebaikan yang kita habiskan masa kita, kita gunakan masa kita itu dengan apa? Dengan semua perkara kebaikan. Alhamdulillah. Fabihada fabizalika tazharu barakatil awqat. Mana kita lalu lakukan kebaikan itu dengan berkekalan di atas berkekalan kerana Allah azza wajalla semata-mata maka jadilah itu dia panggil keberkatan kepada waktu kita. Maka dengan demikian itu nyatalah oleh berkat segala waktu dan hasil faidah umur yang berlalu kita telah mengisinya dengan kebaikan ha, nak ya naknya apa yang kita nak di sini pelajar barakatul waktu berkatnya waktu bila kita sebut tentang berkat ni pelajar-pelajar anak-anak kita mak-mak kita orang tua orang muda bila kita kata berkat waktu bukannya kalau kita fahamlah hari ni oh nak ambil berkat dengan ustaz eh hey. Kalau kata saya nak pergi jumpa ustaz tu nak bagi berkat. Apa awak faham? Gigi cium tangan dia. Lagi? Cium kaki dia. Eh? Gosok janggut dia. Ha, tulis itu. Berkatnya waktu kita ni. Berkatnya seorang guru yang kita jumpa itu apabila kita dapat ambil ilmu daripada dia. Ha, itu dia panggil keberkatan. Jangan nak main gosok-gosok kak. Budaya gosok-menggosok ni sudah masuk pak kita dah jumpa tok guru gosok tok guru tak dok pergi gosok batu ni dia macam-macam la -macam. nah, kita nak berkat ilmu dia kita belajar berkat waktu Allah Taala beri maknanya dalam masa 24 jam kita boleh buat banyak perkara kita ada baca Quran kita ada zikir kita ada kuliah kita ada ziarah orang kita ada solat orang jenazah contohnya itu dia panggil berkatnya masa ada setengah orang ni berlalu 24 jam kalau tanya dia apa yang awak buat hari ni dia apa garu palung fikir tak tahu gapa, masjid, apa masjid pun tak pergi kerja malah mana duit hak dunia pun tak banyak masuk akhirat pun tak jumpa juga kita kata ini satu satu kerugian hilangnya berkat seorang manusia itu hmm. baik dan wayadumul iqbali ala Allah taala hendaklah kita berterusan hadapkan muka kita hadapkan ibadat kita ini semata-mata kerana Allah azza Wajalla yang hidup duk mikir benda lain wayambari anta ja'ala limata ta'atahu min al'adati kal-akli wal-shurbi was-sa'yi lil-ma'ash awqatan takhussuha hah tulis belajar tepi tu dan sayugiyanya sayugiya tu maknanya sepatuknya dan sepatuknya bahawa engkau jadi bagi barang yang engkau biasa kerja buat biasa kita daripada segala yang beradat apa dia adat hidup seorang manusia yang hidup adat dia apa makan lagi minum lagi kena bekerja cari rezeki tak ada kerja macam nak mau makan nah maknanya kita kena susun waktu kita makan Waktu kita minum Waktu kita berusaha Waktu kita tidur hendaklah kamu susun Atur akan beberapa waktu Yang engkau tentukan akan dia nah, Ini kita letak Contohnya kita kata daripada Pukul 5 pagi kita bangun bertahajud Kemudian kita pergi salat subuh di masjid Selepas salat subuh kita zikir pagi Ada kuliah kita dengar dulu Pukul 8 masuk pejabat Pergi kebun, pergi ke bendang, ke sawah Ke laut ha, Itu maknanya Waktu kita mesti dibahagikan Waktu ibadat, waktu adat Biar ada jadual Tak boleh hanyut gitu ya, tak boleh Wa'lam annahu la yastaqim ma'al ihmali halun Sedap bahasa Arab kata Dan ketahui olehmu bahawasanya tiada berkekalan serta ihmal tok Ar, tok syekh ni ihmal dia pakai ihmal juga awe ada kamus ke tak ada tak ada kamus pensel ada ha tulis ihmal tu makna mensia-siakan waktu itu makna ihmal tak jaga masa la yastaqim maknanya orang yang tak jaga masa hanyuk begitu saja maka tidak akan uh, mendapat kebaikan daripada waktu dia tu. Tak ada. Seperti ha, dia kata ni wala yasluhu dengar ni. Ni bahasa Arab kata. Wala yasluhu ma'al irfali balun. Dan tidak orang yang lalai, orang yang irfal. mana orang yang lalai, yang lara tidak baik dia punya kedudukan. Ha. Tengoklah terjemahan tak syekh pula. Kalau awak tak faham itu, faham yang Abu Anas terjemah ni. Dan ketahui olehmu, bahawasnya tiada berkekalan serta ihmal daripada amal. Maknanya, kalau orang tu cuai daripada masa dia, maka dia tidak akan kekal dalam amalan. Seperti aurat. Tulis awal aurat. Aurat tu maknanya, bacaan tetap harian. Wirid dia panggil. Tulis. Aurat. Apa dia aurat? bacaan tetap harian kita. Mana kita dah letakkan pagi nah abis. Lepas solat subuh ni bacaan kita. Ha. Nah. Jadi bila ada jadual kita akan tetaklah bacaan tu. Dia tidak jadi laralah sebab kita ada jadual. Pagi kena tidur. Ha, nah, bukan apa. Tak nah, sedar, sedar lapar dari makan. Lepas tu tengok hmm tak ada dah baca zikir pagi sebab kita ihmal ataupun kita lara tak boleh oleh kelakuan yakni sifat kepujian maknanya kita akan lalai daripada sifat yang baik dan tidak baik serta lalai oleh pekerjaan maknanya kalau orang lalai pekerjaan dia pun terbengkalai atau terbantut kata orang tak jalan molek berkata hujatul islam siapa dia ke hujatul islam siapa dia boleh jawab berapa ringgit malam ni hadiah Oh sepuluh ya nak Lima puluh bagus sedap dah Baik Siapa dia hujjatul Islam? Bunyi hanyut-hanyut jauh-jauh Tulis Imam Al-Ghazali Imam Al-Ghazali Gelarannya Abu Hamid Abu Hamid Mana Hamid? Ha, nanti boleh hanyut pun nama Al Ghazali Abu Hamid Nama apa Abu Hamid? Siapa ha, dia tahu nama bijak? tulis nama dia Muhammad bin Muhammad bin Muhammad tiga kali Muhammad Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dia mati pada tahun 505 Hijri 505 Hijrah pelajar-pelajar kena belajar ilmu fakta maklumat kan bila kita sebut nama ulama kita sebut nama dia tarikh lahir dia kalau boleh tarikh mati dia Imam Syafi'i Imam Syafi'i Apa nama dia? Semua kita ni sebut Sebut mazhab Syafi'i Celak mata Oh mazhab Syafi'i kita ni Kalau ada pendang yang Mencari mazhab Itu Kira terkeluar Daripada Tak layak duduk di Zon uh, Malaysia Oh, Sedap dia punya bahasa Tapi apa nama Syafi'i? Muhammad Bin Idris Al-Syafi'i Mati tahun berapa? kena bajar eh. Dia beranak tahun 1150, dia mati tahun 204. Ingatlah belajar belajarlah. Eh, kau tak ingat jangan ada oh ya. koyak. Oh koyak oh ingat. baik. Berkata Imam Abu Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah dia kata apa? Yang bagi ant wazaukati. Sayugia bahawa engkau hancur hayak kabar petani. Hencer-hencerkan. Apa dia hencer? Hah? Orang kata kata ece, tak? Ece, hencer. Tulis ikut bahasa pasal Malaysia. Bahagi-bahagikan waktumu. Hencer tu mana bahagikan segala waktumu. Pagi, doha, tengah dekat nak zohor, selepas zohor, lepas asar. itu dia panggil bahagi-bahagikan. Dia kata tauzi' yang bagi kabar kamu eh apa mana Ghazali kata Tawzi tuwazi awqatak bahagikan waktumu ha. dan engkau aturkan wa ha. tu'ayyin li kulli waqtin shughla dan engkau aturkan segala wiri apa dia makna wiri awak? wiri apa bacaan tetap harian pagi petang malam itu dia panggil wiri dan engkau aturkan segala wirikmu kita lepas solat asar kita tak akan keluar daripada masjid pasar petang tak pergi kecuali kita habiskan wirik kita dulu ha, itu baru betul macam kita sini ada wirik ada zik apa ni kuliah petang ha, ini kita jamak, jamak. Waktu tu lah ha, kalau kita boleh berwirik sambil orang dengar kuliah boleh juga kalau kita kalau pelajar-pelajar tak boleh sambil-sambil sambil sebab dia nak tulis nak catat dengar dulu kemudian dia wirik boleh dan engkau tentukan bagi tiap-tiap waktu akan pekerjaan Yang tidak meninggal akan dia Yang tidak meninggal akan dia Maknanya Kita satu waktu ni kita tak akan pergi ke waktu yang kedua Aku lepas hasar mesti zikir petang Habis zikir Isteri telefon Bang balik kita nak pergi pasar petang Nanti dulu zikir petang belum habis Boleh tak boleh istiqamah Kau takut bini Oh bini talik, bini wasak terketar Tak tadi habis zikir cabut ekor kelik. Ah. Ha. Eh marah kau bini ke? Nah. Ha. Itu, itu ibarat katalah. Yang pentingnya kita wirid kita ni kita mesti istiqamah. Aku tak boleh keluar, tak boleh pergi kecuali sesar ni dulu. Baru jadi. Contoh lepas solat subuh. Lepas solat subuh apa wazifah kita lepas subuh? Zikir pagi dengan tazkirah Abu Anas, kuliah subuh dulu. Kemudian kita solat solat isyrak ataupun solat duha lepas tu bawa kita keluar pergi cari teh tari tarik dengan roti tempayan betul, -betul. Pelajar -pelajar kata, tak pelajar-pelajar ni dia kata takde nak masuk kelas eh kalau tak masuk kelas pun tak ada juga tidur pula tak? rugi kita kena ada waktu jadi jangan kau meninggal akan dia tetap istiqamah dan tidak engkau memilih akan yang lain daripadanya adik nah, kita ini jadual kita lah tapi semua jadual-jadual ni tulis pelajar semua jadual amal mesti yang sabit yang sahih daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan duk ambil yang pelik-pelik tau ya kalau nabi kita buat nabi aja itu yang kita buat kalau tidak kita rugi besar kalau nabi suka buat tak buat kalau nabi tak ajar kita buat kita kata kita rugi rugi besar Wa amma mana tadi? Man taraka nafsahu muhmalan. Ah tengok. Dan ada pun mereka yang meninggalkan akan dirinya sia-sia, hampa sia-sia. Mana kita lock kat nafsu nak gapo ikut dia. Zikir ke tak zikir ke? Ada apa ni ibadat ke tak ibadat? Maka sebagai sia-sia orang yang hanyut dia kata orang yang hanyut Kemudian bekerja ia pada tiap-tiap waktu dengan barang yang kebetulan, betapa kebetulan. Apa dia maksud dia ni? Ah ha, dia kata kita tak boleh biarkan diri kita ni pakai jadi. Lepas subuh rasa free zikir. Rasa tak free, tak zikir, lah. Dia panggil dalam itu bima tafaqah, kebetulan. Kebetulan hari ni tak hari ni tak sibuk kita pun duduk masjid. Kebetulan hari ni lorak pakai lari keluar. Tak boleh. Ini dia panggil waktu ni mesti tetap bahawa kita akan lakukan ibadat mengikut jadual sunnah yang dianjurkan oleh syarak. Ha. Jangan kata nanti ya, kalau kebetulan ada kosong buat. Tak tak akan jadi. Dia panggil secara kebetulan. Karena itu kata ahli motivasi. Tulis, lepas pada kebetulan tu letak bintang. Kamu dia bintang tu awak ambil letak atas kepala kita. Ni. Awak. Okay. Letak bintang bawah, patut letak bintang pula sini. Ha, letak bintang sini pula. patut tulis kata-kata Abu Anas ni. Bau kita tahu, oh, bintang nak pasang di mana nanti? Nah, bila kamu nak mengajar esoklah. Ha, ini dia panggil dhabit. Pasal kita tak jauh ini panggil dhabit. Mana kita buat? Kita catat apa yang guru bagi tahu. Nanti senang kita nak aman, mudah kita nak ajar orang. Tulis itu. Kata Abu Anas, ha. Afallahu anhu an berilah masa untuk al-Quran, untuk berzikir. Jangan bila ada masa baru nak baca Quran atau nak zikir. Boleh tulis kata Tulis Tulislah tulis aku nak cek sorang-sorang ni tulis orang tua pun tulis juga tulis berilah masa untuk al-Quran dan zikir jangan tunggu bila ada masa baru nak baca Quran atau nak zikir tak jadi tulis itu tak jadi kalau lagu tu tapi bila kita beri masa peruntukkan masa insya-Allah kata insya-Allah jadi sebab kita dah bagi masa masa ni Quran Masa ni zikir. Masa ni kita solat tahajud. Masa ni duha. InsyaAllah bahagia orang yang tetap jadual. Ini bahasa orang ahli motivasi. Dia panggil management ibadat. Ha, penting tu leh. Management ibadat. Mana kita susun atur jadual beribadat kita seharian. Barulah kita jadi istiqamah. Kita tetap pendirian. InsyaAllah. Ha, kalau tidak hanyut. Hanyut ke tidak kita Hanyut tak tahu gimana ha, maka kehanyutan itulah yang kita tidak mahu sekarang yang kita naknya istiqamah dengan amalan-amalan yang dianjurkan oleh syarak tak suruh buat amalan yang tak anjur tu ha, banyak masa maka lalu oleh beberapa waktu sia-sia lalu waktu sia-sia kalau tak ada perancangan tak ada manajemen ibadat berlalunya waktu sia-sia dan binasa lah kamu Zai'atun Sia-sia maka kita binasa Allahu Akbar Rugi tak rugi kita? Haa. Tulis ikut Arab sikit Sekarang ni anak nak suruh pelajar-pelajar kita ni Tulis balik kata-kata Syekh ni Dalam kitab dia Bahasa Arab menarik Tulis ikut Arab Wa'auqatuka umuruka Tulis Wa'auqatuka umuruka dan bermula waktumu itulah aset umurmu bermula waktu ada sini dan bermula segala waktu engkau adalah umurmu umur kita ni waktu hak kita ada sekarang berlalu waktu berlalu umur wa umruka ra'su malik tulis wa umruka ra'su malika dan umurmu adalah kepala modal kamu kepala modal kita nak pergi bertemu dengan Allah apa dia waktu yang kita ada umur kita ni umur kita ini wa alaihi aslu tijaratik dan umur itulah menjadi kepala modal engkau dan di atasnya asal segala perniagaan kita perniagaan kita tijaratun ma'allah perniagaan kita dengan Allah bermodalkan umur kita umur kita menggunakannya masa yang cukup ada maka kita sama ada kita boleh uh, boleh penuhinya dengan ibadat ataupun dengan maksiat naudzubillah ataupun sia-sia habaan -sia, uh, yatruku berlalu tanpa ada sebarang kebaikan rugi kita tulis dalam aku arak awqatuka umur wa umruka ra'su malik wa alihi aslu tijaratik wa bihi wusuluka ila na'imil abadi fi jiwarillahi ta'ala ha. Nah. dan dengan dia dengan apa dengan ibadat kita itu sampai kepada nikmat yang berkekalan fi jiwari rabbika ya dia tulis ini pada jiran Allah tak sedap ayat jiran gitu fi jiwari rabbika yang kita dampingkan dekatkan diri kita kepada Allah azza wajalla mana kita nak berjiran dengan Allah lah kita kata fi jiwari mana duduk di bawah dekat di bawah jagaan perhatian Allah azza wajalla Allah taala sayang kepada kita dengan sebab apa dengan sebab kita melakukan ibadat dan kebaikan maka bertiak-tiak ah sudah awe nak baca ke mana tu ha siapa dia boleh baca ni bijak Maka bertiak-tiak nu fa sing. dia lah tu? Hah? Eh? Nafsu? Kau mana betul? Nafas. Alat tak bagi. Nu bagi atas, fa bagi atas. Nafas. Nafas kita ada nyawa ni sosa-sosa satu nafas. Maka bermula tiak-tiak nafas daripada beberapa nafas engkau itu permata yang tidak ada harga baginya dia kata apa ni fakulu nafas min anfasika jauhatun jauharatun laqimatan maknanya suatu permata yang sangat bernilai sebab kalau kita tak bernafas apa jadi mati kalau kita bernafas kita ada peluang untuk ber beribadat dan melakukan kebaikan Allahu akbar nafas umur kita ni selagi kita bernyawa dan apabila lupuk ya nafas tu gi dah seh dalam dia tidak akan kembali lagi kepadanya ha. boleh kita pause sekejap kita hari ni kita tahu segera umur kita boleh tak nafas setengah hari nak suruh panjang umur boleh kata dia tidak boleh jadi nafas yang berlalu berlalulah dia dia tak akan kembali lagi maknanya berlalulah masa untuk kita beribadat kepada Allah Azza wa Jalla sebab apa sebab waktu kita telah berlalu dia juga telah pergi Allah rugi tak rugi kita ha intaha apa dia mana intaha intaha kalau jumpa lagi kita dia tulis intaha ada setengah kita dia tulis alif ha titik nak baca ke apa? Ha? Ah. Eh. Baca intah ni. Tulis. Ini terpanggil rumus. Maknanya tamaklah nukilan daripada Abu Hamid Al-Ghazali. Abu Hamid Al-Ghazali sudah tamak dia punya nukilan. Tamak di mana? Siapa situ sana ni? Tamak lah tu. Baik. Kita pergi kepada chapter baru pula. Ha, nukil Ghazali tamat wala yang bagi an tastaghriqa jami' awqatika biwardin wahid ha tulis tulis tajuk mesti pelbagaikan wirid mesti ataupun pelbagaikan ibadat jenis ibadat pelbagaikan ada baca ada zikir ada solat ada nasihat itu dipanggil pelbagai Maka Tuhan saya kata dan tidak sayugianya, tidak sepatutnya bahawa engkau menghabiskan semua waktu kamu dengan wiri yang satu. Satu jenis ibadat ya. Kenapa? Ha, kenapa tak boleh buat satu? Wa in kana afdalul aurat. Jika ada yuk, wiri yang paling afdal sekalipun. Seumpama baca Quran. Eh pelajar. Baca Quran ni Sebaik-baik bacaan wiri Apa dia? Baca Quran Kenapa baca Quran sebaik-baik? Sebab kita beribadah Dengan apa? Dengan Rabbina Dengan kata-kata Allah Itu terbaik Tetapi Kalau kita baca Quran saja Mungkin kita akan jadi letih nah, Rasa Jadi Maka kita pelbagaikan Baca Quran satu juzuk Zikir pula Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar sudah habis zikir, kita berfikir pula. Tengok unta, tengok langit, tengok bumi, tengok kita sendiri. Ha. Habis berfikir, kita buat apa pula? Kita pergi tolong orang pula, bantu. Yang pentingnya, Tuhan Syekh kata, tak boleh kita hanya satu, semua waktu dengan satu ibadat. Satu jenis ibadat, tidak boleh. Maka lupa akan dikau dengan demikian itu beberapa berkat berbilang-bilang wiri. Manakala kita ambil satu, Maknanya tak ada lah ibadat lain. Kenapa dia tu duk baca Quran? Karena itu kita sini pelajar-pelajar tahfiz kita ni kita pelbagaikan juga. Tak, dia tahfiz pagi sampai rehat, lepas tu dia pergi ngaji kita. Nanti tengah hari hafal pula Quran. Ngaji kita pula. Lepas maghrib kita malam hafal. Dia, dia, panggil pelbagaikan supaya jiwa kita tidak terkurung dengan satu satu aktiviti. Tengok kita Dan jika ada abdal sekalipun wiri seperti baca Quran umpamanya maka lupuk akan dikau dengan mikir itu beberapa berkat berbilang-bilang wiri dan berpindah padanya maka bahawasanya bagi tiap-tiap wiri itu bekas pada hati dan cahayanya dan bantuan dan pangkat daripada Allah Azza Wajalla yang tidak ada dari yang lain daripadanya. Jadi kita tahulah mana setiap setiap wiri itu ada kesan dalam jiwa. Waktu kita tadabbur Quran, kita ingat kepada keagungan Allah. Kamu dia kita pun istighfar pula kita ingat kepada dosa-dosa kita. Kamu dia kita gitu lu orang pula kita ingat kita ni kaya, senang. Nanti kita susah orang tolong kita. Jadi macam-macam dia punya keadaan. Jadi setiap perbuatan kita itu adanya pertolongan daripada Allah Azza wa Jalla yang tak ada pada yang lain. Dan juga wa aidan idza tanaqqalta min wirdin ila wirdin dan juga apabila engkau berpindah daripada satu wiri satu amalan kepada amalan yang lain nasai aman engkau dengan sebab berpindah itu daripada jemu buah mim yang kedua tu dia panggil jemum Jemung tu bahasa petani dia kali. Kita bahasa Melayu kata jemung. Kalau satu lagi perkataan seerti dengan jemung. Apa dia? Puah. Kelata tu apa? Ya? Puah. Lagi? Apa dia? Bosan. Mana boleh bosan dengan ibadat? Tak boleh. Tak baik. Kita kata jemung lah. Jemung kau rasa puah kau? Tak. Kalau kata bosan, makna lain tu. Eh, bosan lah. Tak. Kau boleh kau? Tengok kelatek, bose. Sedak kelate kan sedak luar. Ha? Sedak kelatek. Tak asuk budak-budak ni. Sedak kelate dia kata. Ha. Dan segan. Jadi malas. Dan kelugsah. Dan malas. Maka ini segala perkara. Menyebabkan kamu akan tinggalkan ibadat. Bila kita dah jemu, puas. Bosan. Kita tak buat. Malah Kenapa tu? Hmm, rasa rasa jemu lah nak zikir hari ni. Nah, maka kita pelbagaikan. Pelbagaikan. Allah sendiri suruh kita pelbagaikan. Malam kita tahajud. Lepas solat subuh boleh lagi solat sunat? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Dia tak mau jemu. Lepas subuh zikir. Tazkirah. Ngaji. Nah itu kita. Ngaji kita contohnya. Baca Quran, mari pelbagaikan. Berkata Syekh Ibn Atta'illah Rahimahullah Ta'ala Tetakala mengetahui Allah daripada engkau akan jemu Maka per, maka membahagi ia akan berbagai jenis ketaatan ha. Ibn Atta'illah kata apa? Lama alimal haqqu minka wujudul malal Lawan laka ta'at Allah Ta'ala tahu sifat manusia ini mudah jemu Mudah puas Mudah cemuh setengah orang setengah daerah kata cemuh mana puah lah dengan satu per satu ibadat lawan alakal atau maka Allah telah pelbagaikan bentuk ketaatan bentuk ibadat yang kita boleh buat tulis lepas pada taat tu tutup kurungan itu tamak petikan kata-kata ibnu Atta'illah ha. Ibnu Athaillah ni biasa dalam kitab dia lah Al Hikam. Belajar dak kita Hikam? Bila? Jarang-jarang dak. -jarang Ada jadual dia Hikam. Itu kata-kata hikmat. Dan ketahui olehmu ha tajuk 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 baru pula ni. Tulis kesan ibadat kepada hati. Tulis tajuk kesan ibadat kepada hati kita. Kesan ibadat kepada kepada hati anda itu. Dan ketahui olehmu bahawasanya segala wiri itu, amalan itu bekas pada menerangkan hati. Mana kalau kita nak curah ke hati kita, perbanyakkan wiri dan ibadat. Dan memeliharakan segala anggota anggota kita pun terpelihara daripada maksiat sebab bila kita ibadat tak buat maksiat dia belawai eh, dua tu kalau tak buat ibadat mungkin dia lara saja dan mungkin dia terjebak dengan mungkar na'udzubillah sebab nafsu kita ni dia bekerja tulis lihat eh? nafsu sentiasa bekerja ha. nafsu kah kata di ahli fikir Ali ibadat kata apa? Nafsuka in syaghalatha bil khairi wa illa syaghalatka bil batil. In bil khairi. Nafsu kita ni kalau kita gunakan dia untuk kebaikan dia ikut. Kita ajak dia semaya dia mari. Kita ajak dia tolong orang dia pergi. Wa illa kalau, kalau kita tahu apa-apa syaghalatka bil batil dia akan sibukkan kita dengan benda batil. Jadi nafsu kita ni kalau kita gunakan dia untuk kebaikan dia jadi baik. Tapi kalau kita duduk dia lara atau apa dia pula sibuk. Ha mari bang. Kita pergi kepok sekali. Ha kepok kan nama hak. Kalau lompat-lompat macam monyet tu kepok. Kepok. Ha kepok nyergi dia main. Tengok hmm. ni. Maknanya ketaatan itu wiri itu memberi bekas untuk mempercahaya kepada hati dan memeliharakan anggota kita tetapi tidak nyata tidak nyata ia dan tidak kuat ia melainkan pada ketika mengekali dan berulang-ulang dan pada ketika mengerjakan ke akan tiap daripadanya pada waktu yang menentu ia akan dia apa dia maksud ni ayat ni panjang perlu kepada huraian dia kata apa أن للأوراد أثرا كبيرا في تنوير القلب وضبط لكن لا يظهر ويتأكد إلا عند المواظبة والتكرار maknanya zikir kita ni kita tak nampak kesan kepada hati kita tak nampak kesan pada anggota kita kecuali kalau kita berkekalan istiqamah dengan amalan tu pagi mesti zikir pagi petang mesti zikir petang Solat mesti kita solat duha Kita solat qabliyah ba'diyah Kita istighfar Nabi kita istighfar satu kali Allahumma apa ni Allahumma fili wa tub ilai ilai Istighfar Maka barulah kita nampak lama-lama-lama Barulah hati kita tu Makin cerah Makin cerah Makin cerah Anggota kita pula Makin akur Dan patuh kepada Peraturan Allah Azza Wajalla Ni mari dua hari masjid baru duduk mikir Eh tak jadi eh Haa Kesih asap rokok pun tak habis lagi Nah, baru mari dua hari ngaji pondok nak suruh nampak dah sabar. Sabar dulu. Ha. Itu dia bagi kita kena sabar. Tidak mudah-mudah untuk kita melakukan, apa ni buat satu perkara yang tidak tidak senang untuk kita nak buat dia. Enggak mak kesenang kawan. Ha? Eh senangnya kata. Mai. Maka jika tidak Engkau itu daripada yang menghabiskan akan waktu malamnya Dan siangnya dengan kebajikan Maka jadi olehmu bagi engkau akan beberapa wirik Yang engkau mengekali atasnya Pada beberapa waktu yang tertentu Dan engkau qadar akan dia Bila-bila luput ia akan dia Supaya beribadat oleh nafsu akan berada oleh nafsu akan memelihara atasnya. Apa dia, maksud dia? maksudnya? Maksudnya Contohnya kita hari ni kita telah beristiqamah dengan zikir waktu pagi. Istiqamah ke tak? Istiqamah. Zikir waktu pagi yang paling baik bila? Bila? Ha? Pagi selepas solat subuh sebelum terbit matahari. Tak tak? Oh hari ini tak sempat kita ada kuliah. Baik. Habis kuliah, kita baca. Masya Allah sudah kuliah orang mari tahni anak pula Alah lah Lorak malik ya. Sudah ni ada Akhir sekali Pukul 8 pagi pun tak boleh nak diri lagi Habis orang pergi Kita pula Oh sakit perut eh, Nak pergi tanda hmm, Tak diri dah pagi ni Bila boleh diri Pukul 10 pagi Ha baca lagi Pukul 12 baru boleh diri Baca Hak petai sama juga Patutnya lepas asal sampai Maghrib tak sempat buat lepas maghrib. Tak sempat buat lepas isya. Tak sempat buat sebelum tidur. Ini kata siapa? Tulis itu. Ini adalah pandangan Imamun Nawawi rahimahullah taala dalam kitabnya Al Azkar. Ingat ada kitab Azkar? dalam kitab Azkar Nawawi kata, "Wazifatul yaum wiri kita pada waktu pagi ke petang ke solat sunat kita yang kita istiqamah. Kalau tak sempat, qada. Sebab apa kita nak kata? Supaya syaitan jemu dengan kita. Eh dia ni aku kacau dia tadi. Dia tak sempat wirik pagi. Dia wirik tengah hari. Dia tak sempat wirik petang. Dia wirik malam. Dia tak sempat kau beliah. Syaitan mai kacau kita. Orang azan kita lara sibuk buat kerja. Siapa orang kau Hmm, tak ada dah. Kau beliah hari ni. Ha, tak ada dah. Lepas zuhur. Kodok. Jangan tak kodok. Saya tak jadi pening Sebab kita lawan Dan akhirnya nafsu kita menjadi satu adab bagi dia Mesti buat benda ni Mesti buat benda ni Dengar ada cerita ha? Dengar ada cerita orang nak tobak daripada rokok Dengar Nak dengar ha, Tulis cerita ni Dia panggil cerita motivasi Mula-mula motivasi Lama-lama dengar jadi motivasi Tak jadi apa-apa Ah, yang ini. Dia kata dia gigit hijau ustaz, ustaz, ustaz. Saya nak taubat pada dia rokok. Ustaz kata beres. Kalau mu isak lagi sebatang, mu sedekah singgit. Hari yang pertama tu dia tak tahan, tak, tak sabar. Sabar-sabar pak wis betul. Kira-kira 10 10 batang dia isak rokok gitu. Jadi malam tu dia pergi masjid dia pun ikat sedekah 10 yang. Seminggu habis duit dia. Tak berhenti juga rokok. Saya tanya kata Awak nak berhenti buat apa kok Mu dulu bakhir hang, Tak rajin sedekah buka masjid ha. Oleh kerana mu buka Hari ni mu sedekah setiap hari berapa ringgit 10 ringgit Baik mu tambah sikit lagi Boleh pahala banyak ha. Ah. Bijak saya Bijak tak bijak Saya tanya bijak ke je Bijak kita buat tak khabar Ya pun tak ikat rabi banyak ni dia <laughs> kita tanya ustaz lain pula. Ustaz, macam mana saya ni tak jadi ni hok oh ni. Tak belik hok oh ni. Tak apa tak apa kemah. Ustaz kata tu kafaman. Syaitan ni paling benci sekali orang sujud pada Allah Taala. Ah ha, tu dia benci. Dia apa tak apa, dia niat. Kalau aku ikat sebatas, aku kena maya dua orang kakak. Maya dua orang Jadi malam dekat nak tidur kan dia ingat, oh lima batik hari ni, sepuluh orang kakak. Allahu Akbar, saja aku semaya boleh ti rokok. <gaduh>, dia punya ni. Suara kat aku Dia, <gaduh>, dia nazah boleh rokok. Hmm, <gaduh>, tak ada lima hari saya kata. Hah, maya. Boleh ti rokok. Ha, tengok. Kita kena lawat syaitan. Dengan benda yang dia tak suka. Tengok ni. Tengok. Dia kata. Pasal tu syaitan ni kalau dia kacau kita. Kita pun. Hmm. Tiga hari dah tak baca sikit pagi. Tiga hari dah tak maya duha. Maka lama-lama dia akan jadi terbiasa. Orang panggil normalisasi. Normalisasi kalau ni normalisasi tak apa lah tak payah apa jaga-jaga tika ingat buat itu dia panggil dia berjaya tapi bila kita lawan dia kita qada terupa qada terupa qada tak ada masa kita qada dia boleh teh buat ah ya kaca dia ni bila-bila pun dia akan buat juga ha ni panggil Allahu akbar mai kita tambah kita may kita mau dengar cerita banyak tak habis kita pula dah budak-budak ni dia suka dengar cerita kata suka Ya, suka. Tanda cerita tu klik royak kapu. Ni tak tahannya bila ayah dia balik esok, ustaz ngaja gapo di masjid dia? Oh, sedap ustaz. Oh, sedap. Gapo sedap? Nakal. Ilmu dia tak tahu. Eh, kita pergi ngaji nak nakal kena ilmu. Ha, jadi salah lah ni. Jangan duk nakal kuat-kuat Nakal sikit-sikit untuk hilang mengatuk boleh. Tapi melagak kau ke, kelakar ya tak jadi waktu. Ha, ha. Mari kita tengok. Dan manakala putus asa daripada engkau oleh nafsu Kerana engkau tidak suka dengan meninggal akan beberapa wiri engkau Hingga mendapat engkau akan dia dengan qada Bila lupuk ia Nasaya bersegera ia kepada mengerjakan dia dalam waktu yang diperuntukkan Nafsu kata dia ni kacau lah Aku kacau dia Aku apa ni Aku apa ni Goda dia Dia qada pula Bolehlah buat ikut waktu lah senang itu dia panggil nafsu sudah mengalah sudah sudah apa sudah mengalah ha, dia mengalah tidak apa kita tak mau mengalah Ah, ha? dengar ni kata-kata hikmah sedap lagi ni hak ni tulis boleh dan sesungguhnya berkata Syekh Syekh Abdul Rahman As-Saqaf rahimahullahu taala eh hey, sedap ni kata-kata ni ikut awal baca Man lam yakun lahu wirdun fahuwa qirdun. Fahwa. Ha. Gak dia qirdun? Heh? Kenak qirdun. Gapa? Ha sudah jawab. Tengok ni. Man lam tulis. Tulis kata-kata hikmah ni. Man lam yakun lahu wirdun fahuwa qirdun. Siapa dia tidak ada jadual wiri amalan tetap bacaan dia pada setiap hari maka dia kirdun apa dia kirdun kira monyet na'udzubillah monyet ada zikir dia ya? orang yang tak ada zikir supaya dengar air kohol sikit maka orang tak pasal-pasal ha, sedap kata-kata ni balik tulis di, di, yang di, di, asrama tulis di ketah-ketah tulis atas kaya Malam lam yakun lahu wirdun fahuwa kirdun Siapa Apa dia tak ada wiri bacaan tetap pakai hanyu bodoh gitu maka dia setarah dengan monyet sebab monyet ada wiri ya Allah apa tak ada takut ada macam kita tengok pagi takut dia berzikir ya, ya, kan? setara dengan monyet dia Allahu Akbar eh berat bahaya di tuk kita wala ni malam yakullahu wirdun pahwa kirdun siapa dia tak ada wiri ni jangan salah guna kata-kata ni setengah orang ni siapa dia tak ada wiri yang diambil daripada toksir-toksir dia tu maka dia monyet lah Wirdul di sini dengan makna wazifatul yaum. Bacaan tetap dia. Bacaan tetap kita apa dia? Zikir pagi, zikir petang, Quran sejuz hari, dua juz hari. Ha. Apa ni? Solat qabliyah ba'diyah, duha, witir, wirid. Itu, lah itu dia panggil wirdul al-wirdul yaumi. Bacaan ataupun amalan harian. Kalau tak ada tu, maka tarah kedun lah dia, tarah monyet. Eh, ramah lah monyet. Weh, tempat kita hari ni. Ramah tak ramah? aise kata kau eh kita wirid hari ni ah ha, kirdun malam malam yahu malam yakulahu wirdun pahwa ah rama rama adalah kirdun sehari dua ni ah jabatan saja jadi kirdun fa fa yakulahu wirdun jabatan jadi monye dia kena baca kena ada wirid alhamdulillah hmm tu saya kata Barang siapa yang tidak ada baginya wiri Maka orang itu kera Kirdun tu anak kera lah Mangki Hei mangki Lutuh ni masuk juga ke tak? Lutuh pun kirdun juga tak? Mereka kenal lutuh? Hei makcik-makcik kalau sebut lutuh marah lalu Dia panggil kena lutuh Macam ni putih atas ya, dahi ni Allah Bila kita nak bawa Apa ni kita nak bawa pelajar-pelajar ni pergi -pelajar, melawat zoo kalau keren. Nak tengok, nak tengok eh apa ni, berapa nama ni? Lutuh. Nak tengok? Kau kenal dah? Tak kenal lutuh buat mu ni? Ah, sudah kecoh dah. Ah, ingat kata-kata ni. Malam yakun <tongan> lahu wirdun <tongan> pahwa. Na'udzubillah. Kita minta berlindungi Allah Ta'ala daripada berperang dengan monyet. Tak. Habislah kita. Dan berkata setengah arifin. Mana arif ini orang yang kena Allah Orang oh, yang alim lah Orang oh, dia Bermula waridat Apa dia waridat pula ni Bermula waridat Al-waridat min haisul aurat Bermula al-waridat Ia ya, ilmu-ilmu Dan ma'arif Maklumat-maklumat Itu daripada sekira-kira aurat Maknanya. Wiri kita, amalan kita tu akan membawa kepada kita tu ilmu dan makrifah. Siapa dia nak banyak ilmu, nak mudah Allah Taala beri kepada kita ilmu, perbanyakkan zikir. Banyakkan wiri. Dan uh, maka barang siapa tidak ada baginya wiri, nasaya tidak ada bagi baginya warid pada hatinya. Mana orang tak berwiri, orang tak zikir, hati dia pun tak dapat cahaya, signal cahaya keimanan, makrifah kepada Allah azza wajalla. Itu dia panggil bahasa ahli ali, -Ali tasawuf lah ni dia panggil ni. Ha. Tengok ni. Wa qala ba'd arifin dia kata apa ni? Fa man lam yakul lahu fi zahiri lam yakul lahu waridum fi sarairih. Maknanya ada kata-kata lain ni. Kita pun payah nak, nak terjemah semula Dia kata siapa dia tidak ada wiri Amalan pada zahir Batin dia pun kosong lah Daripada menerima Tempias daripada cahaya Keimanan ataupun amalan Daripada Allah Azza wa Jalla Sesalah kita Sesalah kata tak Apa dia tajuk perbezaan kita malam ni ha, Kesimpulan tajuk perjumpaan kita malam ini iaitu kita kena ada susun atur jadual wazifah apa dia wazifah tugasan harian yang kita kena buat dari sudut ibadat dia panggil al wirdul yaumi amalan harian kita bermula daripada sebelum subuh kita bangun tahajud dahazan subuh kita solat qabliyah Lepas solat subuh, lepas masuk qomat kita solat berjamaah. Lepas solat subuh buat apa? Zikir pagi. Termasuk jugalah dengar tazkirah, dengar kuliah. Kemudian duha. Seterusnya satu hari 24 jam biar kita ada jadual, ada wazifah dan amalan kita naklah dipelbagaikan sebab apa? Sebab jiwa manusia ni yang mudah jemu maka Allah Subhanahu Ta'ala Entah nak kita jemu maka diberinya kepada kita apa dia tugasan yang pelbagai. Kita kata alhamdulillah segala puji bagi Allah yang telah menganugerahkan kepada kita nikmat yang besar. Nikmat apa? Nikmat menjaga waktu, jaga masa dengan ibadat kepada Allah Azza wa Jalla. Karena itulah hana syurlah kepada makcik-makcik kita yang ada di pondok ni. Panggil lah kawan-kawan hak duk kapun. Duduk dia duduk di kampung pun sorang dia. Anak duduk di bandar, dia duk sorang duk jaga kucing. Jaga ayam itik, jaga keje atu dia. Ha. Mari duduk pondok ni. Jadual kita full sini penuh. Dengan tahajud pukul 5 dia bangun. Kamu dah lepas pada subuh dia ada zikir pagi, dia ada dengan kuliah, pagi pula waktu duha kita salat duha kemudian kita ada kelas Quran masya Allah ada makmurnya waktu di saat kita menunggu kematian kita telah penuhkan jadual kita dengan ibadat kepada Allah Azza Wajalla. kempen mari belakang dengar cerita Pak Cik nak turun kapal terbang kau ayat dah mari Oh ayat dah kita tengok dalam video orang Pak Cik tua dah umur 90 lebih nak pergi Mekah bila kapal terbang naik tu dia panggil pramugari, "Mek, mari mek. Minta nak turun semata." Tak ingat nak makan air. Ah, ha, pramugari kata, "Air mana, Pak? Ini sudah nak sampai nak sampai ke Madinah ni." Ya, dia di Indonesia ni ada. Ny -ny Nyatulah video ke demo tak ada baca pasal. Jadi boleh cakap orang kita cara hak kita. Kita hari ni macam mana kita nak penuhkan waktu kita dengan beribadat kepada Allah Azza wa Jalla. Bila kita nak ibadat ada satu SOP. Nama dia Al-Iqtisad Wal-Iqtidal Fil-Ibadat Hendaklah kita bersederhana Jangan melampau Dan jangan cuai dalam ibadat Tulis Tulis tepi kita Iqtisad maknanya sederhana Dalam beribadat Tanpa tidak melampau dan tidak cuai InsyaAllah ini tajuk kita Dalam Siri yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh